Assalamualaikum Hai semua. Hari ini kami nak share resipi yang paling senang dan simple tapi rasanya sangat sedap tau. Nak tahu resipi apa? Alah, resipi susu pisang je pun. Okey, jom tengok cara-cara kami nak buat susu pisang. Okey, mula-mula letak 1 ataupun 2 biji pisang. Kami guna pisang emas. Lepas tu 500 ml ataupun 2 cawan susu full cream. Okey, 2 sudu teh gula perang. Kalau nak lebih manis boleh tambah lagi lah. Lepas tu 2 sudu besar susu pekat. Kalau susu pekat dan gula ni nak letak lebih ikut hampa lah, ataupun nak kurangkan ikut cita rasa masing-masing lah. Okey, lepas tu hampa letak 1 sudu teh perasa pisang ataupun esen pisang. Esen pisang ni wajib letak tau, barulah hampa punya susu pisang tu dia wangi. Okey, lepas tu secubit garam. Garamnya nak bagi naikkan rasa lemak susu pisang tu lah. Okey, lepas tu 1 cawan ais kiub. Okey, kita akan kisarkan sampai sebati dan halus. Okey, itu je lah bahan-bahan dia, senang saja kan. Okey, lepas tu tuang dalam gelas. Lepas tu bolehlah minum. Sedap sangat tau kalau minum sejuk-sejuk ni. Susu pisang ni dah jadi family favourite tau. Anak-anak dengan suami kami pun memang suka sangat. Okey, ni pula susu pisang daripada Nilofa. Memang sedap lah. Dan harga pun agak mahal jugalah. Harga dia RM4.9 untuk 200 ml. Okey, sebab tu lah kami try beli juga 2 paket nak rasa macam mana. Dan kami pun try lah buat sendiri homemade. Yang homemade ni memang rasa dia tak kurang sedap lah. Memang sedap juga. Dan sangat berbalik untuk hampa yang anak-anak ramai ni. Okey, selamat mencuba. Okey, ni pula voucher MACD yang kami akan bagi kepada 2 orang yang bertuah sempena YouTube channel kami dapat 20k subscriber. Kiranya macam first giveaway kami lah ni. Okey, kami harap hampa semua sudi join tau. Cara-cara nak join dia mudah je. Hampa kena subscribe channel kami. Lepas tu hampa komen je apa-apa pun hampa nak komen dekat bawah video ni tau. Komen je lah apa-apa pun hampa nak komen. Kini siapa yang komen tu memang ada peluang nak menang lah, sebab kami akan pilih winner secara random tau. Okey, kalau hampa suka video kami, jangan lupa like, komen, share dan subscribe channel kami. Jumpa lagi hampa. Assalamualaikum. Jangan lupa join tau.